Bude, apa namanya Bude? Bude, burung langka ini namanya. Merak. Oh, saya kira lang. Mana ada merak? Itu kasuari, Bude. Elang. Jeruk juga dia makan jeruk. Woi, woi, woi. Jangan. Dia sudah kau buat kau beli ya. Sudah dimakan. Yang punya siapa? Kau beli ke timur sama orang. Bude bilang ini burung elang. Orang pegang-pegang saja ini. Jangan kasih patah-patah. Dia tak tahu kalau patah-patah. HP jatuh. Woi, woi, lah. Tidak suka. Tidak suka asam. Tidak dimakan asam. Kasihkan bar jadi kembali nih. Oh, dia suka jeruk. Jeruk dia suka. Kecut. Jual komoditas. Jeruk dia makan jeruk. Jangan aku. Cukup ke bawah situ Ikram, kalau dia tidak sepak gue. Ya Allah.